Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. So di sini saya nak share bagaimana kita nak convert total marks pelajar kita kepada grading. Benda ni nampak mudah tapi dia ada melibatkan beberapa formula. So benda ni sangat memudahkan kita sebagai pensyarah dan juga cikgu jika kita nak transmit markah dalam sistem nanti. Ini akan mengelakkan kesilapan dan kita juga boleh cross check. Okey, semasa transmit markah untuk mengelakkan kesilapan lah yang itu yang kita tak nak. Okey, so macam di sini ada table assignment 60%, final exam 40%. Ini sebagai contoh Alright, so final marks 60% plus 40% lah, dapat 100%. So di sini untuk start formula kena tak sama dengan. Okey, kena tak if. Memang kena start dengan if, bracket, and click box tu. Okey, untuk dapat A, pelajar saya A+, pelajar saya perlu skor 89.44. Okey, double dot tu A+. Okey, and then kena type balik IF, and then bracket jangan lupa, click box. Okey, apa? 9.44 untuk dapatkan A. Alright. If bracket untuk dapatkan A minus, pelajar saya kena skor apa? 74. Right? A minus. Okay. Dan seterusnya. Right. Dan type if bracket click box 9.44 untuk dapatkan C. Okey. Ini yang penting kita nak tutup dah kurungan tau. So kita akan tutup kurungan sehingga dia bracket tu dia tukar kepada kali hitam. Setelah kita tukar kali hitam, klik je. Okey, tengok sekarang dah tukar kepada kali hitam. Bila dah tukar kepada kali hitam, klik enter. Okey, as simple as that. Okey, nanti adjust lah. Boleh cantik kan? Right. So dekat sini you just klik sampai habis, dia akan cover sampai at the end of your students lah. Right. Okey, dah tahu kan? Kita dah nampak range dia dapat C plus ke A ke. Okey, lepas kita dah dapat grading ni, kita dah tahu berapa pelajar kita dapat C minus ke C ke. Ini pun ada formula. Mudah juga ni. Kita start macam biasa, start dengan equal. Okey, count if. Okey, mesti kena letak kurungan. Okey, kita nak cover pada benda. Kita cover dari sini sampai habis. Okey, sampai habis. Lepas tu, koma. Alright, C minus. Follow je grading sebelah dia Okey. So nanti kan kenapa you guys cakap nanti dia tak scroll sampai ke bawah kan? Bila kita scroll sampai ke bawah macam ni kita tengok formula dia. Ini dia dah cover cantik kan? Kalau yang ni kita check formula ni, dia akan jadi lari tau. Tengok tu. Dia akan start dengan C2. So untuk mengelakkan kesilapan begini, saya delete balik. Kita copy the first one. Okey, formula dia. Paste sini. Okey. Tengok sini Okey, double check. Alright. So dia di sini. Okey, double check. L6. Okey, sini kita adjust sikit. L6. Okey. And then ubah ni kepada C. Okey. Alright. So di sini kita copy yang first one lah supaya dia punya table tu tak lari. So kita copy di sini. And then kita check. Okey, ni dah betul dah. L6 sini, L6. Okey, betul lah row dia, double check Okey, and then kita letak sini C+.
Okey, right. Kena alert kena double check. Alright, ini kita tukar kepada B+. B+. Sorry, B-. Alright, kita follow je step ni sampai habis. Okey, yang ni kita tukar kepada B. Okey, dan last sekali, kita follow copy paste and then check dia punya formula and letak A+. Okey. Kat sini boleh tengok berapa pelajar kita yang dapat dapat C+. Okey, contoh sini C+ dapat ada 2 orang. So kita cross check sini 1, 2. Okey. Alright. So kalau formula betul, insyaAllah memang confirm betul. So B- ada 2 orang. Kita double check. Okey, 1 and 2. Okey. Alright, itu sajalah untuk memudahkan kerja kita cross check. Janji formula kena betul. Okey. Okey, ni dia cover. Okey, formula kena betul. Kita kena cross check. Okey. Alright. Ini maksudnya formula betul. Okey, itu adalah cara mudah lah untuk memudahkan kerja kita, mengelakkan kesilapan lah. So, saya harap dapat praktikan, dapat memudahkanlah kerja kita, insyaAllah. So, itu saja. Terima kasih.